Oh, kalau ada kuih tu, ya lah. Mana tu?
saya ambil hak tu lah. Boleh. Oh, tak ada deh. Tak ada kuih, minai saja. Apa yang kedua tu? Tamu. Tanding wano kecek pakak tu. Ada. Hai, yolo aku. Apa awak ni tak puas hati gitu pak bola. Emek kau wi telefon dak aji? Tanya dah. Ya. Oh. Mek kau wei tak aji. Telefon tak? Oh, pun. Thank you.
Orang kemen ada. Oh, rakyat. Awak usah rumah itu. Oh. Mak nak geru ngasuh tu. Ada bang, eh ada. Ini orang yang ada tadi. Bawa orang itu. Ah, ya tu. Oh, eh boleh main dah kita ni dah. Boleh main ada juga. Kita main. Ha boleh. Boleh dah. Dah. Boleh main. Boleh main.